Universiti Antarabangsa Al-Madinah atau lebih dikenali sebagai Medio merupakan sebuah institusi pengajian swasta berasaskan online dengan matlamat memberi kemudahan kepada sesiapa sahaja dari seluruh pelosok dunia yang ingin menimba ilmu pengetahuan. Bermula pada penghujung tahun 2010, Medio telah mengorak langkah menjalankan pembelajaran secara konvensional on campus dengan pengambilan pelajar yang pertama pada September tahun yang sama. Medio diasaskan oleh sekumpulan cendekiawan tersohor Islam yang mendukung matlamat bersama untuk membantu umat Islam menghadapi suasana masa kini yang sungguh mencabar. Terbaru, kampus baru Medio di Desa Petaling Kuala Lumpur telah mula beroperasi dengan fasiliti lengkap meliputi 10 blok bangunan melibatkan kos pengubahsuaian mencecah 6.5 juta ringgit. Seperti nama dia lah, nama dia antarabangsa kan. Jadi kita ni mempunyai satu environment antarabangsa di mana pelajar-pelajar dia datang daripada banyak negara. Sekarang kita ada 93 negara di sini. Jadi pelajar-pelajar akan terdedah kepada satu environment di mana mereka expose kepada ataupun terdedah kepada environment antarabangsa yang membolehkan mereka memikir lebih daripada apa yang biasa mereka fikirkan daripada sekolah dululah. Dan dalam masa yang sama, mereka saya rasa bila mempelajari sini sebab ramai pensyarah-pensyarah daripada luar negara, jadi mereka pun akan expose dengan cara pemikiran di peringkat antarabangsa. Itu yang pertama. Yang keduanya ialah mereka juga didedahkan kepada satu environment yang kata orang berat kepada penggunaan bahasa Arab yang secara bahasa ibunda lah. Sebab ramai pensyarah yang ada di sini, dia bahasa ibunda dia bahasa Arab. Jadi sebab tu pelajar-pelajar kita yang dulunya mungkin sekolah Arab dan bukan tidak sekolah Arab dan sebagainya, mereka bila masuk sini mempunyai penguasaan bahasa Arab yang agak tinggi lah. Dengan penubuhan kampus utama ini, ia bakal menyediakan kemudahan yang pelbagai dan selesa kepada pelajar, terutama untuk pengambilan bermula sesi akan datang yang dibuka September ini. Setiap blok bangunan memiliki 3 tingkat dan ia akan menempatkan bangunan pentadbiran, pusat pelajar, fakulti, dewan peperiksaan, medan selera, surau dan perpustakaan. Seronok je lah belajar sini. Dia sama je macam universiti lain. Dia ada yang belajar ni memang susah kan. Ada yang susah, ada yang senang. So memang kalau kat sini dia punya cara dia tu, kalau untuk bahasa Arab, siapa-siapa nak bahasa Arab memang digalakkan datang sini lah sebab dia ada suasana dia. Sebab kalau kita banding dengan universiti luar, dia macam tak ada suasana sangat. Macam tak ramai orang cakap bahasa Arab kat situ. Macam suasana yang ada lecturer Arab dengan kawan-kawan yang cakap bahasa Arab. So mungkin praktikal dia macam kurang sikit lah kat sini. Alhamdulillah kami ada. Saya dalam masa yang sama, saya nak kerja dan belajar. Sambung belajar, murid master. Nama Madinah itu sendiri sinonim dengan pembelajaran dan penyebaran ilmu pengetahuan. Kerana rukun Islam mula diajar kepada Nabi Muhammad dan para sahabatnya di Madinah Al-Munawarah yang menjadi pusat amalan dan penyebaran syiar Islam. Didorong semangat untuk menimba ilmu, mengamalkan dan menyebarkan nilai-nilai murni, misi dan objektif Medio telah dirangka untuk menyediakan persekitaran pendidikan yang komprehensif dan bersepadu. Alhamdulillah kita dah sepenuhnya boleh mengambil pelajar-pelajar antarabangsa. Selain daripada itu, kita telah mendapat kepercayaan yang kita telah bersih daripada apa-apa yang disangkakan. Sebenarnya perkara ini tak berlaku tapi dipersangkakan. Jadi kita telah selesai perkara itu, pihak polis telah selesai, kita KDN telah selesai dan KPT pun dah bagi kita kebenaran untuk berjalan sepenuhnya lah, beroperasi sepenuhnya. Program kita telah disenaraikan semula oleh pihak berkenaan. Dulu sebenarnya JPA, Jabatan Pendidikan Perkhidmatan Awam,
membolehkan pelajar kita ataupun lulusan kita mencari kerja yang di bawah kerajaan Malaysia. Dan sekarang ni di bawah, of course, dah dipindahkan kepada MQA. Mediu ni ataupun Universiti Antarabangsa Madinah ni, dia kalau pelajar-pelajar ingin nak betul-betul merasa belajar di peringkat antarabangsa tetapi tidak mampu untuk pergi ke luar negeri atas sebab apa-apa sekalipun, ada yang sebab kewangan, ada yang sebab kekangan keluarga, ada yang sebab macam-macam lah. Adik, universiti ini merupakan satu pilihan terbaik sebab dia mempunyai environment yang antarabangsa. Satu lagi, dia merupakan program-program dia pun program yang kata orang yang diperlukan di peringkat antarabangsa lah. Semoga Medio menjadi pusat pengajian Islam yang terkemuka di Malaysia.